She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see. So yep, kita nak apa ni? Buka barang ni. Apa baju ni nak hantar dekat tempat yang untuk hantar baju tu. Dia tak boleh hantar dalam kotak, so kita kena hantar plastik. Jumaat. Oh. Dekat IKBM. Tak apa kan? Umar pakai je tidur. Ya. Lagu apa ni? Mesti lagu Iman Troye. Troye lah. Pilih. Dia cantik. Dia cantik. Happy birthday. Cakap happy birthday. Happy birthday to me. Cakap. Happy birthday to me. Nampak kan? Annoyingnya. Pergi DIY dulu, beli barang sekejap. Lepas tu, on the way balik pergi McD beli aiskrim yang cari tu. Oh, aiskrim. I think that's a good idea lah. It's a good idea. It's a good, Allah. Mama, tak elok lah Mama Mas ni. Mas mana tu? Mas yang kita beli awal-awal tu. Yang, Allah. Oh, yang awal-awal kita impress sebab dia head look tu. You, you want school bag or football? Football! School bag lah. School bag senang. Nanti boleh pakai pergi sekolah. Football nanti Mama belilah. Oh, boleh, boleh. Okay. Okay. Apa ni? Umi beli yang dekat kedai Giant ni kan? Bag sekolah? Little Giant ni? Boleh? Siap. Apa suara? Apa suara? Dia macam? Boleh ke? Boleh lah. Mr. Giant punya tu. Mr. Giant tu boleh lah. Dan RM20, RM25 tu okey kan? Mai. Ha? Umi tanya. Hello? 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 Diam sudah. Diam sudah. Ni. Ni boleh. Happy birthday. Ni cantik. Umar. Umar. Tak apa Umar. Macam ni cantik. Gold. Ada warna ni silver, ada warna gold. Ada dua je jadi. Ni silver. Ni ada ni. Mana? Tapi ni pun cantik. Mana? Bening lah. Nah, macam tu. Gigi pun mama. A few moments later. Bensin lama. Dengan bensin lama tak dengar. RM59 satu. RM6 lah. Shoot the shit and fill you in, we're reminiscing. Yeah. On
the dumb things we did when we were only little children. Up in the hills smoking cigarillos, waiting on a vision of what our life would be like if we were dreaming and together we were wishing. 'Cause now I'm living in the city and you're back home, and all I'm doing is I'm singing. Yes, I'm singing. Oh, I don't feel how I used to anymore, anymore. I don't hear from you like I used to anymore, anymore. Let's run it back and kick it like we used to. Or call me back and tell me something new. Now we're off of this beat and I'm spitting a cappella. Hey. Back in the day in school with the fools when I was younger, we never skipped class. Sebab saya cuci pakai mask, sebab tengah kemas rumah. Tak boleh. Tak depan toilet tu lah. Ni, tangan yeah. Basah ni rosak. Habis tu? Tak boleh. Mama suruh tak situ. Sebenarnya pakai yang tu. Ya. Ha ah. Yang tu nak buang ke? Ha ah. Buang nak masuk. Tak, bau tu dah. Habislah dia murah tadi dia basah. Tak, maksudnya yang ni kalau dah kotor basah, lepas tu nanti yang tu, lepas tu yang tu dah buat dengan ada. Tak basah dia usol. Ha, yalah sama. Dah tak elok ke? Bawah dia pecah-pecah lah. Bukan lah. Bukan pecah apa. Dia basah. Basah pun pecah lah. Angkat lah baju. Jangan angkat sampai atas. Yalah kurus kau ni. Sebab dia pakai mask. Sebab nak kemas bilik. Eh, nak kemas rumah. Lepas nanti ada habuk. Dia letak mana? Kita sini. Kita sambat dulu baru nanti kita main. Mama, Umi tipu Umar, Umi tipu Umi. Ah! Umi tipu Umar balik. Oh, kena kat keluar dia orang. Sepuk dah dia dah. Kau saya main campian. Awak kena. Supaya korang tak terlepas any new video daripada Zati, okay? Bye! Thank you for watching! Why am I so afraid just to say